Assalamualaikum dan selamat petang kepada anda yang terus setia bersama-sama Ziana Dahani di bernama Radio Ketika ini untuk ekspresi bicara petang kami bawakan waktu ini kita akan berbincang mengenai isu restoran antara sijil halal dan budaya kalau kita google sekalipun type saja halal Malaysia dan sebagainya ada macam-macam isu yang keluar isu hmm. halal di media sosial mencari solusi status halal itu sendiri kan restoran halal yang dikatakan halal tapi sebenarnya sijil halal itu tidak betul pun ada juga macam-macam hmm. eh. jadi uh, antara topik lain juga turut ditegaskan kalau kita cari itu kan uh, hmm. ada tempat-tempat restoran tertentu je yang ada sijil halal tapi ada juga restoran yang mis syarikat lain uh -huh. yang kelirukan pelanggan itulah oh. status restoran halal meragukan macam-macam yang diberitakan sama ada di media sosial dan sebagainya untuk waktu ini berbicara uh -huh. mengenai isu restoran antara sijil halal dan budaya kita terus saja bersama-sama Dr. Nur Azlin Ismail yang merupakan pensyarah kanan Jabatan Pengurusan dan Pemasaran Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum Dr. Nur Waalaikumsalam. Okay, terima kasih Dr. Nok kerana bersama-sama kami untuk bicara petang waktu ini kan. Kita langsungkan secara live FB ketika ini. Kalau anda juga ada pandangan nak disuarakan, ada pendapat dan sebagainya, mm -hmm. boleh salurkan melalui ruangan komen atau telefon saja nanti 03 26927930. Okey, baik. Pertama sekali, ini soalan yang orang kata nampak simple tapi kita nak tahu juga sebab sejelasnya kita bila kata kita nak makan mana? Makan kat kedai, restoran. Sejauh mana kita tahu restoran tu apa sebenarnya? Hmm. Ah, jadi kita nak mendalami lagi, kita nak tanya pada doktor sejauh manakah kegemaran masyarakat Malaysia makan di restoran dan pengertian makna restoran itu sendiri. Okey, terima kasih. Ah, ini soalan umum ya. Eh. Kadang-kadang kita pun nak tahu juga apa biasa restoran dengan gerai. Ya. Yeah. Gerai restoran uh -huh. uh, saya pun terfikir hari ni uh -huh. lepas balik ni nak makan kat mana uh -huh. ah jadi makan kan. kat mana tu dia dah ada gerai atau restoran yeah. jadi kalau kita lihat secara umum uh, restoran tu merupakan satu tempat makan uh -huh. yang mana kita uh, boleh uh, order makan uh -huh. uh, dan mereka juga menyediakan makanan yang dah telah sedia ada dan bezanya restoran dan gerai ni Uh, kita boleh orang uh, kata apa uh, makan di kedai tersebut. Mm -hmm. uh, itu biasanya restoran eh. Kalau gerai dia lebih terbuka, biasanya di tepi-tepi jalan dan restoran ni dia biasanya tertutup di dalam kedai. Mm -hmm. Eh jadi uh, siapa yang ke restoran biasanya dia ada niat eh? dia nak makan di uh, restoran berkenaan dan restoran sekarang ni pun kalau kita lihat bercambah eh? macam cendawan tumbuh. Yeah. Uh, kita pun dah tak tahu kan eh? kalau kita lihat restoran ni ada yang Uh, kita kata apa berdasarkan setiap negeri makanan mm -hmm. setiap negeri macam uh, makanan kedah kita ada makanan kelantan ya eh. kelantan mm -hmm. nasi dagang mm -hmm. terengganu kemudian ada sabah serawak yeah. negeri Sembilan, masak lemak cili api mm -hmm. kemudian kita ada lagi yang ikut bangsa kita ada apa uh, restoran uh, india muslim mm -hmm. ataupun mamak kita mm -hmm. ada restoran india mm -hmm. kita ada restoran china kemudian kita ada now uh, kita kata restoran Uh, Cina yang uh, kita kata apa yang masuk Islam tu yeah. lagi Chinese, Chinese. Muslim yeah. uh -huh. dan satu lagi yang kita nampak uh, dari sudut luar negara juga kita ada franchise. Oh. Nah, jadi jangan lupa KFC. Uh -huh. uh, kemudian kita ada McDonald. Uh -huh. uh, makanan semua, segera yang banyak. Makanan eh. segera yang banyak yang menyediakan tempat uh -huh. uh, untuk kita makan itu pun adalah franchise tapi dia lebih menggunakan jenama Betul. ha okay. jadi ha itu istilah dia dan hmm. saya rasa dengan pelbagai pilihan ni Mm -hmm. Mesti ada permintaan Sekiranya tidak ada permintaan Manakan restoran-restoran uh, ni akan berkembang ah, Seperti mm -hmm. uh, cendawan tumbuh Dan sekarang ni pun kita dah dapat kemasukan Restoran dari uh, luar negara Seperti Arab eh. Kita mm -hmm. ada nasi Arab Dulu mm -hmm. tak tahu nasi mm -hmm. Arab tu Korean food Ah uh, Korean food uh -huh. uh, Japan yeah. uh, Kemudian dah pandai dah makan salmon eh. Dulu oh. tak tahu salmon tu apa <laughs> uh, Jadi Itali coming soon mm -hmm. uh, Itali pasta ke uh, mm -hmm. uh, Jadi uh, kita ada banyak pilihan Okay sebenarnya kalau dekat Malaysia ni Memang banyak sekali pilihan. Itulah orang kata. Walaupun kita ni uh, dalam istilahnya nak lebih jaga kesihatan. Orang kata macam masak sendiri. Hmm. konon-konon eat clean. Uh -huh. uh, tapi akhirnya uh, dengan kesibukan kerja. Kesuntukan hmm. masa. Jadi uh, dalam kita nak eat clean tu. Uh, restoran tu masih lagi diperlukan. Okey yeah. demand tu masih ada. Maknanya masyarakat kita memang masih lagi memerlukan restoran makanan seperti ini. Dan sebagai sebuah negara uh, sebuah uh, negara masyarakat majmuk dan terdedah dengan pelbagai pilihan makanan etnik. Mengapa restorannya menjadi uh, menjadi pilihan masyarakat uh, Malaysia? Okey antaranya saya uh -huh. kalau kita boleh kongsi lah Kita ada pilihan. Mana-mana hmm. nak pergi kita ha. boleh fikir dah. Betul. Betul. Tambah hmm. lagi kita contoh lagi contoh kalau saya dari Kelantan, saya nak cuba ni. Uh, hmm. Apa ni makanan contoh Minang yeah. Sebelah Arab, mm -hmm. Korea kan yeah. ah. Sekarang Sunda pula eh? ah, ah, sudah. Sudah. Jadi sudah. ini hmm. menggambarkan Dari segi budaya Dari segi pola pemakanan yang elok ke hmm. Adakah ada kaitan juga dengan Halal itu sendiri mm -hmm. Banyak sangat pilihan ni yeah. Rambang mata Betul mm -hmm. Cuma duit je kena banyak ah. <laughs> Kan nama <laughs> restoran dia kena duit lebih ah, sikit lah Dia kena duit lebih sikit lah oh. Sebab dia bukan nak pergi gerai kan uh -uh. Uh, jadi okay, salah satu perkara eh, bila kita menyentuh tentang restoran Dia mesti ada sesuatu kita kata produk eh, atau servis yang ditawarkan uh, Menyebabkan dia boleh charge kita harga mahal lah Macam saya kata restoran ni dia lebih tertutup di, uh, Kita kata di bangunan berbanyak yeah. gerai tepi-tepi jalan Jadi uh, di sini satu perkara penting kita kena sedar Kata makanan ni sebenarnya dia merupakan simbol Satu mm -hmm. simbol budaya Uh, bagi sesebuah negara dan juga sesebuah masyarakat. Jadi kena ingatlah makanan membawa satu simbol mewakili budaya, hmm. uh, negara dan masyarakat. Jadi uh, bila uh, kita kata perbagai makanan, dia boleh merentasi perbilang bangsa, perbilang hmm. negara hmm. yang mana ada halangan budaya tetapi melalui makanan hmm. disebabkan sifat makanan-makanan uh, etnik ni dia lain dan berbeza. Bila lain ada perbezaan akan timbul perasaan nak cuba, yeah. nak hmm. rasa. Jadi ini menyebabkan munculnya permintaan. Yeah. Uh, permintaan kepada uh, budaya tersebut. Jadi ini yang kita katakan dia boleh membawa kepada authenticity hmm. bila makanan tu ada unik dan ada perbezaan. Okey, itu betul. Ah. Contoh yang doktor nyatakan tadi, uh, makanan itu sendiri, restoran etnik itu sendiri uh, memberikan satu imej ataupun simbol kepada budaya dan masyarakat. Tapi bagaimana pula dari segi nilai halal itu sendiri? Okey, bila kita melihat dari sudut halal dari konsep halal, dia mesti hmm. ada dua uh, elemen utama iaitu halal Uh, dan toiba halah mm -hmm. tu mesti bersih suci mm -hmm. dari sudut uh, fizikal dan dari sudut syariah. Eh. Mm -hmm. Maksudnya suci bersih ni tidak boleh ada unsur-unsur yang haram ya. Eh. Mm -hmm. uh, termasuk dari sudut makanan itu sendiri, pem pemprosesan, penyimpanan. Eh. Uh, mm -hmm. Walaupun kata makanan tu toiba, tetapi sekiranya prosesnya itu kotor seperti yeah. Uh, kita tengok telur eh telur tu ada najis tak dibasuh hmm. uh, kemudian kita lihat bila dia orang basuh ikan tu dia main rencelup-celup je dia tak guna air yang mengalir hmm. jadi proses-proses tersebut kadang-kadang boleh membawa pada makanan tu tidak uh, kita kata apa dia keraguan ya keraguan yeah. uh, dia tak halal sangat dan kemudian dia kita kata pun tidak toibah sebab tu ada orang kadang-kadang dia pergi tu dia dapat food poisoning mm. uh, dan satu lagi kita tak tahu sama ada makanan itu segar ataupun dipanaskan sebab okay. bukan semua uh, kita kata apa permintaan tu stabil kalau mm. kita uh, restoran yang kita kata apa bergantung pada uh, kita kata apa yang siapa yang datang hmm. ya uh, hmm. dan kita pun bukan catering hmm. jadi kemungkinan juga mungkin uh, ada makanan-makanan tu yang disimpan hmm. ataupun dipanaskan oh. Oh. jadi benda ni pengguna tak tahu kan? Eh. Yep. Pengguna tak tahu jadi uh, ini satu uh, isu lah eh. isu hmm. yang kita kata uh, nilai halal tu tidak diserlahkan hmm. berbanding nilai etnik itu yang saya perhatikan hmm. uh, dan dalam kajian pun uh, etnik itu mendominasikan nilai halal. Hmm etnik itu Mendominasi Nilai halal eh? yeah. Tapi betul Sebab apa Kita memang dari Sejak kecil Kita hmm. dah biasa tahu, Kalau kita pergi Kalau restoran tu Restoran me, orang Melayu kita Kita pun macam Oh tak ada ragu-ragu dah hmm. Walaupun uh, Sebenarnya um, Halal tu Merangkumi semua Seperti mana Topik kita hari ini Antara sijil halal Dan juga budaya uh, Pelbagai isu Mengenai kebersihan Dan pensijilan halal Yang kerap Berlibat ke restoran Yang bukan Melayu uh, Mengapa isu Ini masih lagi seringkali berlaku. Uh, sekali lagi, yang mm -hmm. isu ni berlaku satu kita dapati dari sudut uh, kesedaran, kesedaran mm -hmm. macam uh, kita kata bila dia telah memubalikan uh, budaya, mm -hmm. jadi bila budaya ni dia akan dikaitkan dengan akal dan akhlak manusia tu. Mm -hmm. uh, yang itu adalah kita kata budaya mesti ada uh, unsur membabitkan akal dan akhlak dan kemudian sekiranya berterusan dibuat dia akan rasakan benda ni satu tingkah laku yang diterima yeah. dalam sesuatu uh, masyarakat dan eh, yeah. satu yeah. masyarakat dan daripada budaya ni dia akan membawa seterusnya persepsi. Ah, mm. uh, persepsi ya eh. persepsi uh, sehingga persepsi tu nanti dia akan membentuk budaya seseorang dan uh, apa yang dia dapat daripada lingkungan dia. Contoh mm. bila kita pergi kedai Melayu kita rasa tak perlu kita menyoal uh, sijil. Lah. Ya betul. Ataupun bila kita ke kedai mamak, uh, hmm. kita bila tengok kalimah, uh, ada Al-Quran, Al kita rasa, tak perlu kita ragui, ragui uh, ataupun betul. kita lihat banyaknya orang Islam kat kedai tu. Ha ah, uh, yang betul oh pekerja, pekerja, pekerja. Uh, pakai tudung. Ha pakai tudung. Jadi kita secara tak langsung kita menerima uh, budaya tersebut dan kita rasa kita tidak perlu berhati-hati ya. Kadang-kadang so, kita tak perasan si uh, halal yang diletak tu dah tamat tarikh hmm. ataupun dia memang tak ada si halal. tapi sebabkan budaya tu telah diterima pakai dalam lingkungan dan hmm. Pengguna pun menerima, jadi uh, benda tu menjadi satu persepsi lah, persepsi dia bahawa tidak ada masalah. Hmm. Ha. Okay Ber Ini bermakna bahawasanya uh, Tidak semestinya Yang bukan Melayu Dan juga uh, Yang bukan Islam tu saja Yang perlu uh, Kita titik beratkan Bahawa seorang Nampak si baru Barulah kita yakin Tapi dalam masa yang sama Yang uh, Melayu dan juga Islam pun Kita kena titik beratkan jugalah Maknanya sebab Kita ni dari Makan ni jadi Darah daging kita kan hmm. Jadi kita kena ambil penting juga Walaupun kita dah biasa Dari segi budaya kita Tetapi uh, Sijil halal tu Soalnya adalah dari segala aspek Macam semalam saya sendiri ada menemu uh, dengan uh, beberapa individu dari syarikat yang besar uh, mereka sendiri terlibat sekali dalam Nihas 2019 mm -hmm. apa ya semuanya halal belaka kan jadi uh, Mr Joe dari Dinaco sendiri kan mm -hmm. dia bukan Islam nah. bukan Melayu tapi di sini cakap, dia kata uh, sebenarnya halal ni dah tu sekali daripada JAKIM Malaysia memang cukup diyakini bila sebut je macam orang kata oh dah yakin dah sebab mm. bukan setakat makanan tu Uh, identiti makanan tu, apa dalamnya ada uh, tapi dalam masa yang sama dari segi segala aspek lah kebersihan pekerja itu sendiri prosesnya macam mana dalam dari segi pengangkutan semuanya tu ada diambil kira okey hmm. cuma persoalannya sekali adakah pensijilan halal ini hanya khusus kepada restoran yang bukan Melayu dan juga uh, bukan Islam ha, bagaimana dengan restoran Melayu atau Islam ni macam mana kita nak bangkitkan betapa pentingnya pensijilan halal ini doktor Uh, kalau kita lihat uh, keadaan semasa Sijil halal ni tidak wajib mm. uh, Tidak wajib yeah. uh, kepada semua mm -hmm. Tak kira restoran uh, Islam Ataupun yeah, Melayu mm -hmm. dan bukan Melayu mm -hmm. Yang timbul masalah Bila uh, dibawa oleh etnik yang mm. bukan Melayu uh, yeah. Maksudnya kalau dia nampak macam Melayu Dia dah rasa halal lah halal Sebab ni. Melayu biasanya akan beragama Islam mm -hmm. Tapi bagaimana dengan India Muslim dan mm -hmm. India sama yeah. tapi tak serupa. <laughs> yeah. uh, seorang India tapi uh, Muslim, seorang mm -hmm. lagi uh, biasanya India Muslim ni dia akan buka restoran mamak, betul mm -hmm. tak? Yeah. Dan yang India ni dia akan buka uh, restoran etnik. Mm -hmm. Jadi bila tidak ada kewajipan, mm -hmm. jadi uh, ia tertakluk kepada pengusaha restoran itu sendiri sejauh mana dia nak memberikan nilai, nilai kepada Pelanggan-pelanggannya bahawa CJ Halal ni sebenarnya memenuhi kehendak syariah hmm. Dan ini pun salah satu bentuk kita kata apa uh, Sumbangan lah, sumbangan kepada uh, pengguna Islam Di mana boleh mengurangkan keraguan yeah. Sebab kita akan tengok dalam etnik eh, Dalam restoran etnik ni Biasanya perkara-perkara penting eh, Yang mengapa restoran etnik ini yang kata berkembang dengan pesat mm -hmm. Satu disebabkan oleh makanan okay, Yang disediakan makanan, Yang disediakan Hurainya kejap lagi kita terima panggil dulu Dr. Okay. No. Okey yeah. kita ada Encik Rom dari Sepang. Hello. Hello. Assalamualaikum. Okay, salam. Uh, saya nak bertanya kepada doktor ni. Hmm. Uh, tentang pelaku pengguna Baik, saja soalan Jerome. Okey. Okey, yeah. okay. baik. baik itu dia. Baik. Mm. Terima kasih okay, soalan ya. Mm. So itu uh, Saya rasa Salah satu isu ya mm. uh, Bila kita membeli Produk-produk uh, uh, Berdasarkan daging mm. Saya boleh bagi contoh uh, Satu uh, Kita kata Contoh lah Uncle Jack Pernah dengan Uncle Jack mm. Pernah? Uh, Uncle Jack tu di Giant kan mm. Jadi saya pernah tanya uh, Sebab bila saya tengok Ayam Giant Tu ada yang mentah Kemudian mm. saya tengok Giant ada produk Dia sendiri uh, Nama Uncle Jack Nama Jack tu pun Dah rasa was-was kan jadi bila saya tanya halal atau tidak dan dia telah menunjukkan di tepi dinding tu dah ada uh, CJ halal mm -hmm. di mana uh, uh, kita kata dari sudut uh, pemeriksaan dan juga uh, cara pemprosesan tu telah mendapat CJ halal jadi mereka paparkan dengan terang mm -hmm. uh, jadi bila pengguna tanya dia akan tunjukkan mm -hmm. uh, jadi kalau di Sabah pula uh, kita akan tengok ada beberapa restoran uh, kita kata uh, restoran makanan laut. Mm -hmm. Dia akan bagi uh, kita masa nak order tu ada sijil halal. Mm. Uh, maksudnya kita boleh tengok. Okey. Ha. Uh -huh. okay, okay, boleh Okey eh. Boleh anda tengok. Ada kata, mm. kata kalau mana-mana uh, restoran hanya paparkan sijil halal yang fotokopi, yang fotostat, mm. kita mm. sebagai uh, pelanggan boleh minta untuk tengok yang original. Uh, kita uh, ya yeah, kita boleh minta. Kita ada hak eh. Boleh minta sebab saya boleh kongsi pengalaman saya. Mm -hmm. uh, saya ada buat kajian eh. Uh, kajian uh, ke Amerika. Mm -hmm. uh, okay. ada saya bawa juga tentang halal mm -hmm. tahun lepas bulan 9. Jadi bila saya tengok uh, banyak kek, eh, kek, mm -hmm. pastri dijual. Mm -hmm. Jadi saya pergi tanya, saya kata uh, tak nampak pun uh, CJ halal kat sini. Mm -hmm. Kemudian dia buat apa? Dia keluarkan saya satu buku. Mm -hmm. Dia kata okey ni semua ingredient dia. Ingredient dia untuk setiap uh, kek dan mm -hmm. pastri. Mm -hmm. Jadi dia tanya saya nak order yang mana. Mm -hmm. Jadi saya tunjuk yang ini jadi dia buka jadi bila dibuka dia bagi terus pada pengguna untuk tengok uh -huh. dalam ingredients tu walaupun tak ada sijil lah tapi di situ dia menunjukkan tidak ada unsur-unsur uh, kita kata daging ataupun uh -huh. uh, babi uh -huh. jadi uh, semua tu ditunjukkan tunjukkan uh -huh. walaupun uh, kita kata di luar negara uh -huh. mereka tidak ada secara rasmi uh -huh. tapi bila pengguna tanya dia dah sediakan oh. dia dia simpan oh. untuk rujukan uh, eh. dan di Australia juga satu hotel yang terkenal sebab saya buat pembentangan kerja tahun uh -huh. lepas juga uh -huh. di Melbourne Uh -huh. Jadi dia nampak banyak orang-orang uh, Islam eh Daripada negara luar Apa dia buat Bila dia nak sediakan kek Dia uh -huh. terus letak halal uh -huh. Jadi banyak yang rasa terpegun lah Sebab uh -huh. dia berani letak Okay ni kek Kemudian dia akan letak halal uh -huh. Sebab itu adalah permintaan daripada organizer Dan organizer tu pun Err uh, Salah seorang organizer tu di Islam dia kata dia hmm. nak mengurangkan keraguan daripada peserta-peserta jadi hmm. satu cara dia uh, meminta hmm. untuk meletakkan halal. Hmm. Ah uh, okey baik itu dia eh. Tapi dalam masa yang sama pada hari baru saja mendengarkan kami kita bersama-sama Dr. Nur Azrin Ismail, pensyarah kanan Jabatan Pengurusan dan Pemasaran Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Putra Malaysia bercakap tentang isu restoran antara sijil halal dan budaya dalam bicara petang pada waktu ini. Boleh saja terus berinteraksi bersama-sama kami di laman Facebook bernama Radio. Okey, kita kembali kepada apa yang nak diceritakan oleh makanan itu. Pasal makanan, mm -hmm. kesemua restoran yeah. yang berusulkan authenticity itu sendiri kan. Yeah. Faktor pertama adalah produk itu sendiri, makanan yeah. itu sendiri. Mm -hmm. Okey, kalau kita lihat authenticity mengapa ramai yang kita kata pun menyerlah authenticity ini berbanding halal. Mm -hmm. Satu makanan sebab bila authenticity mesti ada perbezaan dan keunikan yeah. menyebabkan mm -hmm. pengguna nak mencuba. Mm -hmm. kan? Yang kedua dari sudut Uh, service uh -huh. ya yang service yang ketiga bila kita masuk authenticity tu kita akan dihidangkan dengan budaya budaya yeah. tu termasuk music uh -huh. uh, cara hiasannya makanannya jadi ini menimbulkan satu emosi kepada uh -huh. pengguna selepas dia duduk di restoran tu dia makan dia dapat service kemudian environment dia akan ada satu perasaan sama ada menyenangkan dia ataupun dia rasa sedap dan uh, dia ada satu niat Sama ada dia nak datang lagi Ataupun dia tidak datang hmm. uh, Jadi kalau kita lihat Itu kejayaan Yang dibuat oleh restoran-restoran Authenticity ni Bila kita kata Restoran yang dapat Seji ni Dia tidak Kita kata menyerlahkan Perkara-perkara uh, Yang membabitkan halal ni Jadi pengguna Tidak nampak Melainkan hmm. authenticity ni Sebab tu kadang-kadang Bila pengguna tu masuk Dia boleh balik Dengan keadaan ragu-ragu keraguan timbul hmm. eh. uh, hmm. Sebab dia dah mula macam tertanya-tanya halal ke tak halal ni lepas dia mm -hmm. makan Was-was uh, dan sebagainya Jadi saya nampak uh, di situ adalah kelemahan kita lah uh, yeah. Di mana kita tidak orang kata apa uh, menyerlahkan mm -hmm. uh, nilai yang ada pada uh, pensijilan halal tu kan Kita mm -hmm. lebih fokus pada uh, kita kata apa pemakanan mm -hmm. uh, budaya tersebut Sebab dia mempunyai kita kata apa peminat-peminat uh, tersendiri. Ya. Yeah. Okey, satu hmm. perkara lagi bila hmm. kita sentuh mengenai isu halal ni, kita sering kali menuduh kerajaan, JAKIM hmm. sendiri, pengusaha itu sendiri kan dalam isu halal ni sebenarnya siapa yang harus kita persalahkan? Sebab di awal tadi kata ni untuk mendapatkan sijil halal ni dia tak ada orang kata kewajipan mana-mana pengusaha itu sendiri untuk mendapatkan sijil halal. Yeah. You no. Know? betul. Hmm. Uh, bila tidak ada kewajipan dia berdasarkan kepada uh, kita kata apa sukarela lah mm -hmm. eh sukarela mm -hmm. oleh terutamanya pengusaha yeah. pengusaha tu sendiri uh, dan pengusaha biasanya kalau yang uh, kita kata yang Melayu beragama Islam ni dia mm. dah rasa tak perlu sebab dia rasa dia memang Islam dan yeah. uh, apa yang dia buat tu memang halal hmm. Jadi kenapa dia perlu uh, Kita kata invest né, Ataupun mendapatkan sijil halal Dan ada satu persepsi juga Nak mendapatkan sijil halal ni susah hmm. Sukar hmm. Ambil masa yang panjang Kemudian uh, remeh Jadi bagi dia dengan uh, Apa yang berlaku Apabila dia menjual Tidak ada pun pengguna-pengguna Yang menyoal sangat Bila tahu dia adalah yeah. Uh, Melayu Islam uh -huh. Jadi benda ni menyebabkan uh, Siti halal bukan satu keutamaan lah uh -huh. Berbanding yang bukan Islam as, uh, Macam kita kata apa Restoran uh -huh. uh, Apa tadi yang Cina Muslim eh Ya yeah. uh -huh. Jadi mereka nak membuktikan Mereka adalah Muslim Dan menjual Makanan-makanan uh, etnik Cina Jadi dia perlukan Siti halal Sebab uh -huh. dia nak meyakinkan yeah. Termasuk juga beberapa kes uh, Restoran mamak dia nak membuktikan dia adalah India Muslim Dia bukan India Jadi dia perlukan CJ Halal Sebab mm -hmm. dengan adanya CJ Halal ni Dia boleh menarik ramai pelanggan-pelanggan Islam Untuk datang Sebab di Malaysia Kebanyakannya adalah Majoriti penduduk pelanggan Islam Dan kita agak Kita kata apa Sensitive Dengan mm -hmm. uh, CJ CJ Halal ni Maksudnya kita peka lah Dengan mm. CJ CJ Halal ni mm -hmm. uh, Jadi yang jadi isu kita sekarang ni Inilah yang macam saya kata Etnik, budaya yeah. dan halal antara budaya dan syariah ni. Okey, jadi macam mana kita nak ubah sebenarnya sebab kita dah terbiasa dengan budaya seperti ini, doktor. Oh. Itulah. Ah mm. uh, kalau boleh uh, kita dia perlukan satu kesedaran eh. kesedaran pada uh, kerajaan uh, di mana sekiranya terdapat uh, kita kata aduan-aduan mengenai susahnya dapat sijil halal. Mm -hmm. Jadi mungkin uh, Proses untuk mendapatkan Suji halal boleh di, Kita kata pun uh, Dikongsikan Supaya tidak ada Banyak uh, rejection yeah. Dan kalau boleh Biar ramai yang mudah uh, Kita kata Mampu milik lah Mampu mm. milik suji halal mm. Sebab mereka Memerlukan suji halal ni Untuk perniagaan kan? Terutamanya bila Suji halal tu dah Tamat tarikh mm. Bila tamat tarikh ni Macam tergantung kan uh, yeah. Sah atau Tak sah mm. Dan uh, dengan ada sejajaran si ni juga kita boleh menarik restoran-restoran eh, yang bukan Islam ni untuk mendapatkan sejajaran. Si Contoh macam restoran India kita tahu ramai yang suka makan nasi dong pisang. Mm. Eh nasi dong pisang vegetarian. So yeah. mereka ada. Tetapi uh, masalahnya bila uh, kita kata tidak mempunyai sejajaran si ni menyebabkan ada keraguan. Eh. Mm. Saya pun nak kongsi pengalaman saya. Uh, sewaktu saya bekerja di uh, di Kuala Lumpur lah. Eh. Mm -hmm. So ada satu restoran Di Jalan Perak Memang terkenal Dengan chapati hmm. Jadi hmm. memang ramai pelanggan eh. Jadi bila saya ikut Rakan sekerja saya Masa tu saya belum kerja uh, UPM Pagi-pagi hmm. uh, memang Kita dah tahu dah Chapati House Nama chapati house Sangat-sangat terkenal yeah. Jadi bila pergi Ada macam-macam pilihan Ada sayur Ada kacang kuda hmm. Ada ayam hmm. uh, Jadi bila tengok Oi, Ramai Melayu ni Kalau hmm. ramai Melayu ni Mestilah halal, halal. Aha, Jadi ya. bila tengok Tengok keliling dinding Tak nampak tanda-tanda Yang India ke Bengali ke hmm memang hmm. tak nampak eh hmm. tapi satu hari lepas beberapa kali pergi bila di power hari tu baru nampak dia gantungkan uh, kita kata apa tanda-tanda memang uh, itu perayaan dia yeah, uh, okay. jadi masa tu terkejut eh. yang mana dah makan ayam masa hmm. tu dah mula was-was ayam hmm. ni sembelih ke tak sembelih ni Okay Uh, sebab baru dia sedar Kata yang Tempat tu Bukannya milik Orang Islam mm -hmm. uh, Jadi timbul keraguan pula Sama ada pekerja Ke bukan Islam Ataupun owner tu bukan Islam Dan macam mana Makanan-makanan Yang telah dimakan Selama ni mm. uh, Sebab ada Disediakan daging Ya yeah, ya yeah. Itulah hmm. kerisauannya sebab kita dah terbiasa satu, bila tengok orang ramai uh, yang makan dekat situ hmm. adalah Islam kebanyakannya. So kita pun macam yakin dengan uh, pandangan yang seperti itu. Tapi kita kita tengok kalau dekat kampung-kampung sebenarnya doktor, hmm. kita tengok lah restoran-restoran dekat sana dulu kebanyakannya dijayakan oleh yang bukan Islam. Tapi bagi mereka tak apa-apa macam kedai kopi Betul. kan. Dia macam satu budaya. Uh, jadi inilah mungkin satu perkara yang macam kita macam susah sikit. Mungkin susah kita mungkin beranggapan macam apa mereka faham dari segi sensitiviti kita kan contohnya kedai itu restoran itu dimiliki oleh kaum Tionghoa Cina kan okay mereka menyediakan menghidangkan minuman orang istimewa bayu ada gerai dalam tu kita makan di situ minum pada kata yang disediakan oleh orang Cina itu memang itu masih lagi ada masih lagi dalam soal ni pun macam agak pening kepala juga Rauta kan sebab kalau kita tengok dengan ada restoran uh, Alter City ni Contoh kedai mamak uh -huh. Dia boleh Menghubungkan Perbagai bangsa Seperti, yeah. tengok, Yang berjaya sebenarnya uh, Menghubungkan Perbagai bangsa Setakat ni lah uh -huh. Kita tengok di Malaysia Kedai mamak Pasal uh -huh. tak uh, <laughs> Ramai bangsa akan datang Makan capati mm. Makan roti canai Makan tose. Kemudian yang paling orang suka Teh tarik yeah. ya, Teh tarik mamak yeah. uh, mi goreng Kemudian ada yang tunggu Nak tengok bola jadi di situ yang ada nak akses Wi-Fi. Mm -hmm. Jadi dia mengumpulkan perbagai etnik. Mm -hmm. uh, perbagai etnik di situ. Sehingga kan bila orang tengok je. Orang rasa uh, kedai mamak ni memang uh, halal lah. Yeah. Uh -huh. Terutamanya makanan yang disediakan tu. Uh, Capati, mm -hmm. toseng. Hot spot mm -hmm. lah orang oh, kan. dia tu mm -hmm. kan. Jadi uh, semua datang. Semua bangsa datang. Kemudian ada nasi lemak sekarang mm -hmm. ni. Dia pun dah mula jual makanan Thai. Yeah. Uh, jadi uh, ini yang yang dikatakan uh, masalah. Dan banyak kes-kes pun. Yang keluar pun membabitkan juga restoran. Yang dianggap India Muslim hmm. Tapi akhirnya baru sedar Kata hmm. itu bukan uh, milik India Indian Muslim, Muslim. Hmm. Dia adalah India hmm. Nama menggunakan nama Islam hmm. Tapi sebenarnya bukan Islam Dan pekerja pun kebanyakannya adalah uh, Kita kata pekerja luar Dan isu dengan pekerja luar ni Dia kalau tak disuntik Jaga kebersihan Dia boleh membawa Penyakit uh, TB kan Dan hmm. berbagai jenis Penyakit lah. Jadi okay. Itu risikolah Bila tidak ada Pensijilan halal Mereka okay. ni Macam dah boleh baca Sebenarnya hmm. Dia kata sebab Kita buka Memang ada demand punya ah, hmm. Jadi dia pilih, boleh baca fikiran. Yang peliknya hmm. Walaupun hmm. dengan pelbagai Spekulasi sensasi anda yeah. dan sebagainya yang kita tengok eh, uh, antara restoran yang berjaya orang kata kekal lama di satu-satu lokasi, memang restoran Muhammad. Aa, -huh. betul? You know? Betul. Kalau buka sekejap <laughs> je, zoop sekejap je uh -huh. dia pun. Ha jadi uh, ada satu tarikan macam tu tadi eh. Tapi dalam masa yang sama, uh, cerita tentang authenticity tadi kan, uh, yang merujuk kepada makanan sesuatu etnik, macam tadi kita ada sebut Sunda, Arab, uh, kedai mamak dan sebagainya. Tapi satu lagi yang memang kita kerap kalau hari-hari tu, kalau tak makan tak sah, Thailand lah. Ah, makanan Thai, Jadi mengapa sebenarnya kalangan pengusaha restoran autenticity masing-masing ataupun kurang sebenarnya yang memohon sijil halal? Adakah disebabkan macam tadi dia kata nak buat apa? Sebab yeah. orang masih datang tempat kita. Sebab dah jadi budaya. Macam mana doktor? Uh, uh, terdapat uh, kita kata banyak kajian lah, eh tentang yeah. restoran authenticity ni sama mm -hmm. ada Korea eh makanan a uh, membabitkan uh, kita kata makanan-makanan barat. Mm -hmm. Jadi setiap pengguna Uh, untuk uh, restoran authenticity ni akan ada satu kita kata apa uh, kefahaman ataupun apa yang dia nak capai mm -hmm. contoh macam uh, kalau kita ke kedai mamak biasanya mereka nak uh, servis yang cepat ya yeah. uh, servis yang cepat dan kita tahu mamak ni kalau kita komplain dia susah nak bangkang balik mm -hmm. kalau kita kata ini tak sedap dia akan tukar yeah. uh, dan dia jarang argue dengan uh, pelanggan dia mm -hmm. dan bagi uh, kita kata orang-orang barat ni eh, terutamanya macam di Amerika mereka lebih mementingkan produk-produk yang asli Dan mm -hmm. juga keselamatan makanan Jadi yeah. bagi dia itu penting uh, Bagi pemilihan sesuatu Jadi uh, ini menyebabkan setiap pengguna ni Dengan uh, authenticity ni Dia ada satu kita kata persepsi mm -hmm. Dan juga apa yang dia nak daripada restoran tersebut uh, Jadi di sini kita kata Hmm um, dengan apa yang ada di Malaysia ni, contoh macam franchise. Uh -huh. uh, kenapa franchise kan semakin uh -huh. banyak daripada luar negara? KFC, uh -huh. uh, KFC pun ada isu kan, isu yeah. penyembelihan. Uh, McDonald, sometimes kadang-kadang ada nak boycott McDonald lah. Yeah. Uh, uh -huh. Kemudian ada ice cream. Jadi uh, sebab mereka membawa uh, dalam franchise ni brand mereka, uh -huh. jenama mereka, uh -huh. uh, promosi mereka. Jadi ini menjadikan tarikan pada golongan-golongan muda untuk datang dan yeah. di sana mereka boleh bersantai. Oh, bersama kawan-kawan yes. mm -hmm. kan, ada yang sampai 24 jam jadi ini semua adalah persepsi-persepsi nilai yang dibawa kepada setiap pengguna-pengguna tersebut mm -hmm. uh, yang mana saya kata uh, dari sudut servis ya servis yang diberikan aa uh, Uh, perasaan bila makan makanan tu eh uh, ada kelainan mm -hmm. kemudian uh, persekitaran ya yeah. persekitaran kerana kita tertarik dengan kita kata apa hiasannya a mm -hmm. uh, uh, musiknya latar yeah. belakang ya yeah. uh, uh, perabotnya mm -hmm. jadi semua tu memberi impak kepada emosi pengguna. Ah mm -hmm. uh, secara tak langsung dan mereka telah pun ada orang kata apa intention. Mm -hmm. uh, sama ada ingin meneruskan ataupun tidak. Mm -hmm. Jadi di sini saya nampak kelemahan di mana uh, Pengusaha-pengusaha yang mendapatkan sijil halal tu tidak berjaya men, uh, menonjolkan mm -hmm. kelebihan sijil uh, halal ni di sudut halal dan taibah. Mm -hmm. Menyebabkan nilai-nilai uh, etnik ni lebih mendominasikan kan. Mm -hmm. so, eh, menonjol menonjol di kalangan minda emosi pengguna-pengguna. Mm -hmm. Okey, baiklah ha -ha. untuk waktu ini Bicara petang kita bawakan topik isu restoran antara sijil halal dan budaya bersama-sama Dr. Nur Azlin Ismail, Pensyarah Kanan Jabatan Pengurusan dan Pemasaran Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Putra Malaysia. Kalau anda ingin bertanyakan sesuatu ataupun ingin suarakan pandangan boleh telefon kami. Telefon kita dah berklik-klik -klik, klik, klik ini 0326927939 ataupun tinggalkan saja komentar anda di ruang komen Facebook bernama Radio Dr. Berbalik kepada persepsi kita uh, dengan restoran yang uh, penuh dengan Kata pelbagai tarikan dari segi dekorasi dan sebagainya Apa yang mereka hidangkan dari segi alunan muzik mereka itu sendiri kan uh -huh. Persepsi betul kita nampak cantik, nampak indah macam best sangat Tapi dalam hal ini macam mana cara untuk kita nak mencari solusi Supaya kita ni tidak tertipu dengan keindahan yang digambarkan semata-mata, Tapi sebenarnya tak ada nilai halal pun hmm. Jadi perkara ni memerlukan uh, kesedaran uh -huh. Uh, pendidikan, eh. pendidikan yeah. Yeah. Uh, salah satunya melalui radio bernama ni lah mm, kita, uh, mm. kita cuba mengenengahkan eh, kekeliruan yang berlaku dalam masyarakat kita ni, dimana dengan bercambahnya restoran-restoran ni, kita dihidangkan dengan pelbagai-bagai uh, restoran etnik, eh. tetapi mm. malangnya uh, nilai sejil halal ataupun uh, makanan halal tu tidak menyerlah, eh, tidak menyerlah uh, jadi jadi uh, Uh, kita kata pengusahalah eh peranan pengusaha uh, dia perlulah ya eh. kata mempromosikan mempromosikan ataupun meletakkan label-label lah kalau tadi kata ada music ada hmm. uh, diningnya hmm. ya pinggannya jadi hmm. dia perlu juga menunjukkan contoh salah satu uh, kita kata impression bila masuk tu pengguna akan tengok kebersihan betul, ya, tak? betul. Kebersihan. kebersihan dan ya. kebanyakan restoran uh, minta maaf lah kadang-kadang eh. meja pun tak sempat nak lap hmm. ataupun ada nampak lalat Uh, yeah. jadi ataupun dia rasa makanan ni eh uh, segar atau tidak heeh uh -uh. uh, ataupun kadang makanan terlalu berminyak uh -uh. Uh, terlalu berminyak uh, ataupun sekarang ni banyak pakai jinomotori yeah. jadi perkara-perkara ni sebenarnya uh, perlu di di kata apa ditonjolkanlah kata uh, kalau datang ke rest ni di samping makanan yang sedap tetap ada uh, nilai toibah, ya selamat uh -huh. Uh -huh. Uh, kemudian akan ada uh, halalnya uh -huh. dan sudut pemprosesannya eh uh, penyimpanan eh, sebab yang uh, menjadi keraguan ni kadang-kadang daging uh, kita kata daging babi bercampur dengan daging hmm. uh, lembu ke hmm. dan sebagainya ataupun pisau yang digunakan. Jadi yeah. Uh, memang pengguna tak boleh ke belakang tapi kalau dia dah mula nampak ada sesuatu yang mau ragu-ragukan contoh macam kita boleh pergi kedai kopitiam eh uh -huh. uh, ada kopitiam sangat terkenal kan uh -huh. ada walaupun jual roti tapi ada juga dia jual mi kari dan sebagainya uh -huh. dan ada kopitiam ni pekerja dia memang bukan Islam ha uh -huh. uh, bukan Islam jadi cara penyediaan ada tak mereka tahu masa mereka nak buat mi bihun ke yang berunsur daging tu macam yeah. mana dengan uh -huh penyimpanan. Okey. Ah. Baik-baik. Kita sambung lagi sekejap lagi sebab kita ada pemanggil Encik Zaini dari Taman Tun. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teruskan Encik uh, Zaini. Okey, yang berbahagia doktor. Ada satu soalan. Tadi doktor ada sebut tentang halalan toiban. Kita uh, lihat negara-negara maju macam doktor pernah ke US, Australia. Hmm. Macam contoh negara jiran kita, Singapura. Sangat menitikberatkan beratkan tentang uh, pengurangan gula dalam makanan dan juga bahan-bahan uh, seperti uh, soya yang tidak dibenarkan masuk dalam kantin uh, sekolah mereka uh, sejak pada tahun 2000, uh, 2000 uh, tahun, sorry 2006 dan juga uh, penggunaan uh, coklat uh, iklan coklat terhadap hmm. apa tu kanak-kanak uh, mereka jadi bagaimana pula kita nak merealisasikan uh, halal ni kita nak gandingkan dengan uh, isu keselamatan pengguna Uh, seperti yang saya tanyakan tadi, itu uh, terutamanya gula, betul. yang kita tahu bahawa kebanyakan masalah penyakit di Malaysia ni, penyakit tidak berjangkit, seperti jantung, kencing manis, betul. darah tinggi, kanser uh, adalah disebabkan oleh uh, gula yang berlebihan. Hmm. Jadi mohon kecerahan daripada hmm. yang beberapa doktor. Assalamualaikum. Okay. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih. Cezairi. Encik Zaini, Terima kasih ya. Soalan yang mantap ya, eh. mm. betul. Uh, sebab kita kalau kita tengok di Malaysia ni banyak rakyat Malaysia ni. Uh, Uh, Biasanya lah eh dia akan menghadapi penyakit darah tinggi hmm uh, kencing manis eh sebab pemakanan dia tu terlalu banyak gula berlebihan hmm. eh dan kita tahu ada makanan-makanan uh, etnik ni yang memang manis eh yeah. uh, kadang pagi-pagi pun kita dah makan pulut nasi roti canai hmm. eh sebenarnya makanan tu tidak sihat tapi sebabkan kita dah biasa eh hmm. uh, ini perkara penting uh, a macam gula tu memang betul dia ada satu macam uh, penerimaan eh. kita hmm. ambil susu pekat manis Susu pekat manis tu sebenarnya tidak baik, tidak bagus. Mm -hmm. Kalau di luar negara pun macam Cik Zani pun ada terangkan tadi ada beberapa negara tak benarkan. Di luar negara jarang dia orang pakai susu pekat manis tau. Kita mm. kita di Malaysia ni dah jadi satu K uh, yeah, lah budaya. budaya tu. lagi <laughs> lah ni satu budaya ni. Kebiasaan. Lagi. kebiasaan, kebiasaan sebab susu pekat manis ni terlalu banyak kandungan gula dan dia bukan dibuat daripada susu segar. Mm. Tapi kalau kita keluar luar negara, kopi mereka adalah kopi yang betul dan dia akan ambil susu segar, mm -hmm. fresh milk mm -hmm. di, dan tak ada gula ya ah oh. tak ada gula dan uh, mereka minum kalau ada gula pun mereka akan ambil gula yang kita kata, macam gula merah yeah. sikit dan mm -hmm. mereka yang tentukan nilai mm -hmm. kita di Malaysia masalah dengan restoran-restoran ni mereka dah siap bancuh kita yeah. hanya minum betul ah kita hanya minum dan banyak minuman-minuman perisa kita rasa macam fresh mm -hmm. Aa, macam fresh orange tapi sebenarnya uh, dia oh, menggunakan yeah. pati perisa mm -hmm. Aa, jadi memang sebagai pengguna tu memang kita terpaksa membuat pilihan walaupun ada sijil halal Uh, ataupun yang tak ada sejala Tapi cara Penyediaan makanan tersebut Dengan kandungan gulanya Dengan pati buahnya Yang tinggi Kita kata apa pewarna, Perisa mm. Mm -hmm. Dan yang satu lagi Kita tahu kan Air Air di kawasan-kawasan Selangor ni Atau beberapa kawasan ni Tidak bersih yeah. Jadi yang saya pun Selalu tertanya-tanya Air minuman Yang kita order Ataupun kita nak Air suam Kononnya nak mm. jaga Kesihatan Kononnya <laughs> Ada tak ditapis air tu mm. uh, Sebab air klorin Yang tinggi Ataupun mm. air yang ataupun di bulan Ramadan. Kenapa dia kena tahun? Hmm. Walaupun yang mencuat yeah. tu orang Islam sebab itu tak dimasak. Mm hmm. Uh, kebersihan tu eh. Jadi semua ni membabitkan proses. Jadi uh, dengan ada sejalan, kita berharap pihak JAKIM dia patut mengadakan keseruhan macam tadi walaupun halal tapi toibah tu kurang. Mm. Toibah Jadi mm. benda ni perlu bagi tahu kurang gula, kurang minyak, uh, ataupun kurang perisa, yeah. uh, pewarna asli benda ni yang kita kekurangan sekarang ni. Kita mm. kurang promosi sebab yang kita nak sedap Ya, betul. Kita uh, dah biasa dah. Uh, tekak kita uh, tu kan. Sedap. Uh, mm. Macam teh tarik, sedap. Eh? Tapi mm. tak pernah tanya mama kenapa you tak guna fresh milk? Mm. Kenapa you tak guna susu segar? Mm. Di sini, ada kelebihan bagi restoran India. Mm. Sebab restoran India, mereka boleh gunakan susu lembu. Yeah. Teh tarik susu, susu lembu. lembu. Mm. Uh, right. Jadi, ada orang yang akan ke restoran India, sebenarnya cuba ke restoran India, mm. nak mencuba Tarik susu, susu lembu ah, Saya pun dah Pernah cuba ah, Saya belum cuba lagi ah, Belum cuba ah, Dia mm. ada satu client eh, Menyebabkan ada pengguna Yang cuba beralih mm. uh, Untuk uh, Dan itu memang special Di restoran India lah mm -mm, okay. mm -mm. Dalam masa yang okay. sama uh, Doktor ada Membuat kajian Ataupun pelajar Doktor ada buat kajian mm. Berkaitan dengan Isu restoran mm. Halal dan sebagainya Mungkin boleh kongsikan mm -mm. Okey mm. saya ada Membawa kajian eh. Ini mm. daripada uh, Pelajar saya uh, Undergraduate eh. uh, Pelajar ni memang Berminat uh, mm. Untuk